sebagai Kaunseling. Hai, saya Nur Aina binti Muhammad Nasir sebagai saya. Waalaikumsalam. Nak buat sesi kaunseling ke? Okey, masuk. Masuk. Sendiri duduk. Okey. Okey, sama. Awak datang dengan siapa ni? Kawan saya tu sampai dia tadi. Oh, kawan. Lepas tu kawan kat mana ni? Pergi negeri study lah kononnya. Study. Bagus kawan awak. Awak dah makan ke? Dah? Makan nasi. Sebab saya lapar sangat, saya beli nasi lauk ayam. Dekat kafe ke makan kat rumah ke? Makan kat kafe. Sebab mak saya tak masak. Ada masak ni awak duduk. Oh, awak duduk kat luar lah ni? Tak ada asrama? Saya duduk rumah sendiri sebab tak dapat asrama. Tahun kedua kan. Tahun kedua. Awak sem 3 sem 4 sekarang ni. Okey. Baguslah kalau macam tu. Okey, sebelum kita mula sesi kita ni lebih panjang lagi, eloklah kita baca umur kita Al-Fatihah dulu supaya sesi kita ni akan diberkati oleh Allah lah. Okay. Sebelum tu saya akan perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Nur Adlina binti Abdullah Zohdi. Awak boleh panggil saya Cik Lin ataupun Cik, tu terserah pada awak lah. Semua boleh. Saya panggil Cik Lin. Okey, Cik Lin pun boleh. Okey. Saya ni merupakan kaunselor awak pada hari ni. Okey. Nama saya pun awak dah tahu. Sekarang ni giliran saya lah pula untuk tahu nama awak. Okey, awak boleh ceritakan sedikit nama awak, latar belakang awak. Okay, silakan. Nama saya Siti Aisyah binti Muhammad. Aisyah. Okay, boleh saya panggil Aisyah atau ada lagi nama yang lebih selesa? Panggil Aisyah je. Aisyah. Okey, Aisyah. Lepas tu umur saya 22 tahun. Saya ambil kos syariah. Tahun kedua lah, sem 4. Lepas tu apa lagi? Adik-beradik awak ada berapa orang? Adik-beradik, saya ada 3 orang adik-beradik. Saya anak sulung. Lepas tu saya ada 2 orang adik perempuan. Oh, semua tiga-tiga tu perempuan? Oh, 3 orang je, 3 perempuan. Yang kedua tu umur berapa? Yang kedua baru lepas SPM 17 tahun. 17. Oh. Yang bongsu? Yang bongsu form 2. Form 2 sekarang ni? Okay. Awak kalau kat rumah lah kan, awak paling rapat dengan siapa antara adik-beradik awak? 2 orang tu kat bawah. Saya rapat dengan yang bongsu lah. Yang bongsu tu manja sikit kan dengan saya. Oh, yang bongsu lah. Okey, mak ayah awak boleh saya tahu mereka kerja apa? Mak ayah saya dia buat kerja sendiri, berniaga. Berniaga? Sama-sama berniaga? Oh, okey. Okey, kalau macam tu saya nak tanya awak faham tak apa maksud kaunseling? Apa yang saya tahu lah, yang kan ada orang yang cadangkan saya supaya datang sesi kaunseling ni. Lepas tu dia cakap lah yang sesi kaunseling ni saya akan ceritakan masalah saya, luahkan masalah saya. Lepas tu kaunselor tu akan buka jalan, cari jalan penyelesaian, macam membantu kita untuk selesaikan masalah tu lah, dengan dia guide kita lah. Okay. Betul lah tu, apa yang awak cakap tu semua betul. Yang mana sesi kaunseling ni ialah satu proses perhubungan bersemuka antara kaunselor dan juga klien. Yang mana kaunselor ni dia akan
membantu klien yang menghadapi masalah tu untuk mencari jalan penyelesaian terhadap masalah tu. Okey, seterusnya boleh saya terangkan etika semasa sesi kaunseling berlangsung? Boleh? Okey, yang pertama saya akan terangkan etika masa. Yang mana etika masa ni berlangsung, sesi kaunseling kita ni akan berlangsung selama 45 minit hingga 1 jam. Lamanya. Lama sebab bukan mudah untuk kita mencari penyelesaian terhadap sesuatu masalah tu. Tapi jika sekiranya kalau Aisyah rasa terlalu lama, kita boleh berhenti dan mungkin kita akan membuat sesi kemudian hari pula, hari lain pula. Okay. Faham tak? Faham. Okay. Yang kedua, saya akan terangkan etika kerahsiaan. Okey, apa-apa je yang Aisyah nak cerita kepada saya akan menjadi rahsia antara kita berdua je. Macam tu saya pun malu juga kalau orang tahu masalah saya ni. Betul. Sebab itulah ramai yang datang jumpa kaunselor untuk selesaikan masalah sebab dia tahu yang masalah dia ni tidak akan ditanggung orang. Okey, kalau macam tu boleh kita mulakan sesi kaunseling kita ni? Boleh. Aisyah dah bersedia? Sekarang saya dah bersedia dah. Okey, kalau Aisyah dah bersedia, kita bolehlah mula sesi kaunseling ni. Okey, sekarang Aisyah boleh bagi tahu saya apa yang memusingkan kepala Aisyah sejak kebelakangan ni? Sebenarnya sekarang ni saya betul-betul sedih dengan keadaan family saya sekarang ni. Macam mereka, mak ayah saya tu hari-hari nak bertengkar. Lepas tu mereka langsung tak pedulilah tentang kami adik-beradik. Okey, maknanya masalah pergaduhan antara mak dengan ayah Aisyah lah yang membuatkan Aisyah jadi stres, jadi serabut ni. Yelah, mana taknya hari-hari nak bertengkar, ada je masalah mereka. Lepas tu orang lain pun ada mak ayah juga, tapi tak adalah nak bertengkar hari-hari. Mereka ambillah peduli juga tentang anak-anak mereka ni. Mak ayah saya langsung dah berkisah pasal kami adik-beradik. Yang adik bongsu saya tu lagi dah kesian. Dia kecil lagi, tak tahu apa-apa. Okey, saya nampak Aisyah ni bukan saja bingung terhadap masalah ni, malah Aisyah juga rasa sedih dengan situasi ni ya. Yelah, saya sedih sangat. Okey, kalau macam tu boleh Aisyah jelaskan lagi tak apa yang betul-betul membuatkan Aisyah rasa stres rabut ni? Sekarang ni yang jadi masalah sekarang ni, saya tak tahu saya tak tahu nak buat pilihan sama ada saya perlu balik ke rumah ke atau saya tak payah balik langsung. Saya tak tahulah sebab saya kalau balik rumah pun asyik dengar benda sama je hari-hari nak bertengkar macam tu. Baik tak payah balik langsung. Lagipun mak ayah saya bukan kisah pun kalau saya dekat rumah ke tak. Oh, mengikut apa yang Aisyah cakap tadi, saya boleh faham Aisyah ni tidak tinggal dengan mak ayah ke sekarang? Sebenarnya saya tumpang rumah sewa kawan. Oh, maknanya sekarang ni Aisyah keluar daripada rumah, duduk rumah kawan. Kawan yang hantar Aisyah tadi ke? Dia je yang faham masalah saya. Oh, okey. Boleh saya tahu mak ayah Aisyah ada tak call Aisyah ke, tanya Aisyah kat mana ke selepas Aisyah keluar daripada rumah tu? Adalah, banyak kali juga dia call, tapi saya rasa mak ayah saya tu saja je call, bukannya ada apa pun. Sebab saya rasa mereka bukan nak tahu sangat apa saya tak angkat lah, saya tak angkat. Oh, maknanya awak tak angkat punya dia call awak? Malah saya nak angkat. Angkat pun gitu juga. Kalau saya balik rumah, dia nak saya balik rumah. Saya balik rumah bukan dia nak berubah pun. Sekarang ni saya nak tunjuk protes yang saya tak suka dia bergaduh. Okey. Boleh saya tahu dah berapa hari Aisyah keluar daripada rumah Aisyah ni? Termasuk hari ni 3 hari rasanya. 3 hari. Oh, 3 hari awak duduk rumah kawan awak. Mak ayah awak tahu tak awak duduk kat sana?
Rasa mak saya tahu kot sebab ini bukan first time lah saya buat macam ni. Oh, maknanya awak sebelum ni pernah lari lah daripada rumah? Bila saya tak tahan sangat, saya akan ke rumah kawan saya lah. Okey. Tadi Aisyah ada cakap kepada saya bahawa mak ayah Aisyah ni selalu bergaduh. Tak pedulikan Aisyah, tak pedulikan adik-adik Aisyah. Mungkin Aisyah boleh terangkan lagi tak? Sebab saya belum betul-betul mengerti apa yang membuatkan Aisyah betul-betul kecewa terhadap mereka. Yelah, pertamanya mereka tu selalu je mereka selalu je kan mereka bekerja, jadi mereka tak ada masa lah, selalu balik lambat, tak boleh nak luangkan masa langsung dengan anak-anak. Lepas tu bila jumpa je asyik nak bertengkar je, ada je benda yang mereka nak bergaduh. Pasal bila siapa nak bayar, pasal makanan lah, tak ada makanan, pasal rumah bersepah lah, macam-macam lah. Langsung kita orang ni macam tak wujud. Terus kan pendek kata, kalau mereka tu tak bergaduh memang tak sah. Memang saya ni rasa terasa sangat sebab mereka langsung tak ambil kisah pasal kami lah. Lepas tu macam hari tu adik saya nak balik daripada sekolah, kesian dekat adik saya, tak ada siapa pun pergi ambil dia. Kita paksa balik jalan kaki. Lepas tu tak ada orang ambil lah dia. Sedih lah tengok adik saya macam dia kecil lagi. Jauh tak sekolah adik awak dengan rumah tu? Macam tak, kalau naik basikal tu macam okey lah, tak ada jauh sangat. Tapi jalan kaki kan dengan beg berat lagi, dengan panas lagi. Dia dah kecil je. Aisyah tak pergi ambil adik-adik ke? Kalau kelas tak ada? Saya pun mana ada kenderaan. Lepas tu sebab tu lah saya datang ke kelas pun tumpang kawan je. Okey, kalau macam sebenarnya Aisyah boleh memilih untuk terus bersedih ataupun berusaha untuk menyatu padukan keluarga Aisyah tu. Saya percaya amat rugi jika Aisyah terus keluar daripada rumah. Kita tak tahu kat luar tu banyak bahayanya. Okey, lagipun adik-adik Aisyah tu masih memerlukan Aisyah. Saya percaya mak ayah Aisyah pun masih memerlukan Aisyah. Tak mustahil kalau adik yang 2 orang kat bawah tu akan tengok Aisyah, cara Aisyah keluar dari rumah tu, mungkin nanti dia akan ikut Aisyah buat perkara sama juga. Yelah pun, saya pun tak nak lah kalau adik-adik saya ikut cara saya ni. Tapi saya tak tahu sebab saya tak nak dengar mak ayah saya bergaduh. Saya cuma nak tunjukkan yang saya tak suka mereka bergaduh. Saya nak mereka ubah tu je. Okey, saya nak tanya Aisyah. Aisyah pernah tak ajak mak ayah Aisyah duduk sekali berbincang tentang masalah ni? Tak, sebab mak ayah saya bukannya ada masa sangat pun. Saya tak tahu. Saya tak pernah terlintas nama macam tu. Okey, pada pendapat saya lah, Aisyah, pada pendapat saya, cuba Aisyah bawa berbincang, duduk sekali bincang. Sebab Aisyah tak pernah lagi kan bincang sekali macam tu, tak pernah lagi. Okey, bila Aisyah bincang, Aisyah terus terang terhadap mereka. Cuba saya cubalah nanti. Okey, biasanya kalau Aisyah stres rabak, Aisyah terus keluar ke? Sebab bila saya call kawan saya datang ambil je lah. Okey. Saya harap Aisyah boleh terima kenyataan. Bila usia kita meningkat dewasa, kita mesti berfikiran terbuka. Saya percaya sebenarnya masalah yang Aisyah hadapi ni, inilah yang membuatkan Aisyah menjadi lebih matang. Okey,
Okey, saya harap apa keputusan yang Aisyah buat selepas ni tidak akan menjejaskan masa depan Aisyah dan juga tidak akan menjejaskan kebahagiaan keluarga Aisyah. Ya cik, saya rasa saya perlulah berbaik-baik semula dengan mak ayah saya. Lagipun saya pun tak naklah kalau adik-adik saya ikut apa yang saya buat ni, sebab saya kan sulung, saya lah contoh mereka kan. Lepas tu lagipun ada orang cakap yang tak ada yang lebih penting selain daripada mak ayah kita kan, sebab mereka lah yang jaga kita dari kecil, mak lah yang mengagungkan kita, ayah lah yang jaga kita dari kecil. Lepas tu saya pun rasa kalau bila fikir-fikir balik, kalau mak ayah saya tak sayang saya, tak adalah mereka asyik call saya, asyik saya suruh balik apa tu. Lepas tu saya pun rasa mak ayah saya masih memerlukan saya dan adik-adik saya pun perlukan saya, sebab saya sulung, saya lah yang akan jaga mereka nanti. Baiklah Aisyah, lari dari rumah ni tidak akan memberi sebarang jalan penyelesaian terhadap masalah Aisyah ni. Keselamatan Aisyah juga tidak akan terjamin jika Aisyah asyik keluar daripada rumah. Sebab kita tak tahu bahayanya kat luar tu, banyak bahaya sekarang. Okay, lagipun mak ayah Aisyah masih memerlukan Aisyah. Betul lah apa yang Aisyah cakap tu. Kalau mereka tidak memerlukan Aisyah lagi, mereka takkan call Aisyah, mereka takkan WhatsApp suruh Aisyah balik. Tapi mereka ambil berat juga terhadap Aisyah. Dia call Aisyah, dia tanya Aisyah kat mana semua. Okey, lagipun adik-adik Aisyah juga masih memerlukan Aisyah, sebab Aisyah ni kan sulung kan. Sulung mestilah menjadi role model kepada adik-adik Aisyah tu. Okey Aisyah, segala tindakan ataupun keputusan yang Aisyah buat tu mestilah secara sukarela dan mestilah selepas Aisyah berfikir dengan baik. Okey, saya rasa masa kita pun dah nak tamat. Okey, ada apa-apa lagi yang Aisyah nak kongsi, nak cerita kepada saya? Saya tak ada dah kot. Tak ada dah. Aisyah juga perlulah sentiasa berdoa, minta pada Allah supaya hubungan Aisyah dan juga keluarga Aisyah tu sentiasa baik, sentiasa erat. Okey, kalau macam tu ada apa-apa lagi yang Aisyah nak luahkan? Tak ada. Tak ada dah. Okey, kalau tak ada dah, kita sampai sini je lah sesi kaunseling kita. Okey, sebab tu kita tutup sesi ni dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Terima kasih kerana Aisyah sudi datang buat sesi kaunseling pada hari ini. Terima kasih Aisyah. Semoga saya doakan semoga Aisyah berjaya pada masa hadapan. Terima kasih.